Parti Pribumi Bersatu Malaysia PPBM memberi tempoh sebulan kepada PAS untuk membuat keputusan sama ada menyertai gabungan pembangkang bersama PKR dan DAP. Pengerusi PPBM Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata, PPBM sedia melepaskan PAS jika tidak ada keputusan dibuat kerana pihaknya tidak mahu lagi menunggu terlalu lama untuk PAS memutuskan penyertaan dalam Pakatan Pembangkang. Beliau mendakwa perbincangan dengan PAS untuk penggabungan berdepan kesukaran. Berikutan pengganan Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang untuk mengadakan perjumpaan. Justru beliau berkata PAS hanya diberi tempoh masa selama sebulan untuk membuat keputusan mengenai penyatuan ini. Berikutan gabungan antara empat pakatan pembangkang melibatkan PPBM, PAS, DAP dan PKR harus dibuat lebih awal. Kita ini berbilang kaum, bukan satu kaum. Negara-negara lain penduduknya terdiri daripada satu kaum, tapi kita ini ada berbilang kaum dan ada perbezaan antara kaum-kaum. Tujuan kita ialah untuk menyamakan pencapaian semua kaum.